Dulu ayah saya beli satu kebun atas bukit. Ha, memang atas bukit lah. Dia tanya saya, macam mana nak pam air naik ke atas? Ha, daripada air sungai ni, kita nak pam naik atas kan? Masa tu, pam solar memang terlalu mahal lah. Pam diesel pula leceh nak jaga. Hari ni saya nak tunjuk macam mana saya jawab persoalan tu. Dan mungkin juga video ni boleh bantu kebun tuan-puan juga yang ada kes macam saya lah. Hai dan Assalamualaikum semua. Dalam video sebelum ni, saya ada cerita macam mana kita nak siram pokok tanpa menggunakan pam elektrik dan pam diesel kan? Ha. Jadi, ramai dah start faham tentang penggunaan motorized ball valve untuk kebun yang ada dekat atas bukit ni lah ha, tanpa menggunakan apa-apa pump berkuasa tinggi pun kita still boleh siram pokok-pokok dekat kebun lah ha, bukan setakat siram je tapi kita boleh jadikan siraman kita ni jadi siraman pintar dan automatik. bagi sesiapa yang ada kebun bukit tapi masih menggunakan pump untuk siraman pada saya lah kan pada saya adalah satu kerugian yang amat besar lah ialah nak kena pasang solar lagi nak beli diesel lagi lepas tu pump diesel tu nak kena servis lagi nak tukar minyak hitam lah sebagainya untuk orang yang berkemampuan tak apa Tapi untuk orang yang macam saya Memang tak boleh lah ha. Sebab tu kita utilize apa yang percuma Yang Tuhan dah bagi dekat kita lah Dalam video tu ramai pula yang tanya Macam mana saya dapat air untuk penuhkan tangki-tangki Dekat belakang rumah kebun saya ni lah Pakai pump apa untuk naikkan air atas bukit Setinggi 40 meter tu kan ha. So dalam video kali ni Saya nak share sikit macam mana saya pump air naik ke atas bukit Tanpa menggunakan apa-apa pump solar Pump diesel Pump elektrik ke Kita tak pakai ha. Tuan puan mesti pelik kan Eh! Dua jenis ni siram pokok dah lah tak pakai pam. Tapi logik lah kan. Air turun tu dia ikut graviti dia pergi ke pokok-pokok kan. Takkan nak pam air naik tinggi bukit tinggi bukit 40 meter pun tak pakai pump diesel kan? Ha, tak mungkin lah, mengarut lah ha, sebelum korang nak cakap benda tu mengarut jom ikut saya tengok pump tu dekat bawah Ha, sebelum saya share pump apa yang saya gunakan ni ha, Bantu subscribe channel saya ni Dengan menekan butang subscribe Macam dekat bawah ni lah Supaya saya makin rajin buat video Untuk sharing teknologi dan inovasi yang saya dah buat <tuk> Tekan je butang subscribe macam ni ha, Senang kan? Okay, sekarang ni kita dekat bawah bukit lah ha, Kita dekat bawah bukit Kalau boleh nampak atas ni Atas ni rumah saya lah ha, Jadi kalau ikut ukuran menggunakan drone Kalau kita terbangkan drone daripada tapak bawah ni Sampai ke atas sana Jarak ketinggian bawah ni sampai ke atas rumah kebun ni Jarak dia adalah dalam 40 meter ketinggian lah ha, 40 meter je Nampak macam tak tinggi kan Tapi sebenarnya tinggi lah 40 meter tu Jadi inilah pump yang saya gunakan ha, Nama pump ni adalah pump rem pump ha, Rem pump ni dikatakan dah wujud daripada tahun 1816 lagi Jadi rem pump ni bukanlah satu teknologi yang baru Dia adalah teknologi yang lama lah Cuma memang ada inovasi-inovasi sikit yang kita buat Untuk kita melebihkan efisiensi rem pump dan kita connect sikit dengan IOT lah Supaya dia ni lebih efisien ha, Yang tu kita akan cerita dalam video yang lain lah Kalau tengok kan, ramp pump ni dia memang jalan macam tu je lah ha, Kita tekan dia sekali untuk dia start Lepas tu dia akan hidup selagi mana tak ada benda yang ganggu dia lah ha, Contoh yang mengganggu dia adalah ha, Ranting masuk ke daun masuk dalam pump, dia akan berhenti ha, Rekod paling lama saya, ramp pump ni jalan non-stop selama 3 bulan. Ha, 3 bulan dia jalan non-stop. Dan rem pump satu inci ni mampu pump air sebanyak 3,000 liter air sehari. Ha, tak banyak lah sebenarnya. Tapi cukup untuk kebun saya. Dan rekod yang saya pernah cuba adalah 7,000 liter sehari dengan pump 1.5 inci. Ha, tapi ada sebab saya terpaksa set 3,000 liter sahaja sehari. Lah. Kalau tengok kiri dan kanan pump ni kan, dia memang tak ada wire langsung. Memang tak ada solar langsung lah. Tempat nak letak diesel pun tak ada. Memang pump ni jalan tanpa menggunakan tenaga elektrik mahu pun bahan bakar macam diesel ke petrol dia tak pakai lah. Jadi jom saya explain sikit macam mana rem pump ni dia berfungsi lah ha, alright. So rem pump ni dia bekerja berdasarkan kesan water hammer ataupun water hammer effect lah. Iaitu tekanan mendadak yang berlaku bila aliran air dihentikan secara tiba-tiba sistem ni perlukan air masuk dari tempat yang lebih tinggi berbanding pump. Ha, dalam kes saya, air masuk dari bekas yang lebih kurang 4 meter tinggi daripada pump ni lah. Ha, cuba tengok ni. Dari situ air mengalir masuk ke pump melalui pipe dengan tekanan lebih kurang 0.6 4 bar macam tu hasil daripada perbezaan ketinggian tadi tu lah jadi bila air mengalir laju masuk ke dalam pump bawah tu dia akan tutup injak buangan iaitu waste valve ni ha, nampak tak waste valve ni dia akan tutup secara automatik sebab dia dah kuat kan penutupan injak ni berlaku dengan sangat pantas ha, masa tu lah kesan water hammer ni dia berlaku tekanan dalam paip meningkat mendadak dia macam ada satu letupan lah dari 0.4 bar dia boleh naik kepada 2 hingga 6 bar bergantung kepada design lah jadi tekanan tinggi ni akan tolak sebahagian ke cil air, naik ke atas menggunakan aa, pipe yang kecil ni lah. Lepas tu dia akan masuk ke tangki belakang rumah kebun saya. Ha, bila dah air tu dah naik kan, tekanan tu, tekanan pump akan menurun semula. injap tu pun akan buka semula dan kitaran ni akan berulang-ulang secara automatik tanpa perlukan tenaga elektrik ataupun diesel lah. Ha, analogi yang paling mudah macam ni. Ha, bayangkan ramai orang kan dia tengah berlari-lari laju-laju nak masuk ke pintu stadium. Tiba-tiba pintu stadium tu ditutup dengan begitu cepat. Ha, mesti ada yang terhentak tercampak mungkin ada yang tercampak naik ke tangga ah ha, macam itulah analogi dia so dalam rempam ni air yang sedang laju tu bila pintu injap tu ditutup tiba-tiba ia menghasilkan tekanan aa, kejutan iaitu water hammer lah nampak macam mustahil kan tapi sebenarnya memang logik dari segi fizik lah ha contoh eh contoh saya bagi aa, pengiraan yang mudah kalau 625 liter air masuk ke pam sebenarnya hanya lebih kurang 150 liter je yang berjaya di pam naik ke atas kebun lah ha, selebihnya lebih kurang 475 liter tadi tu kan, dia akan keluar melalui waste valve yang macam ni. Ha, tapi air tu sebenarnya tak dibazirkan pun sebab saya alihkan balik ke kolam ikan saya. Jadi secara purata, kecekapan rem pump ni sekitar 20% sahaja. Ha, tapi kelebihan dia dia adalah dia tak gunakan elektrik, dia tak perlukan minyak, penyelenggaraan dia sangat rendah dan dia berjalan 24 jam dan boleh berjalan sehingga berbulan-bulan tanpa kita perlu on semula lah ha, yang penting air mesti sentiasa cukup masuk ke dalam pump lah. Kalau air sikit, tekanan tak cukup, pump tak akan ber fungsi langsung. Jadi rempam ni memang sesuai kalau tuan-puan ada kebun bukit kan dan ada air sungai atau graviti yang berterusan. Dalam kebun saya ni sebenarnya ada dua rempam. Ha, satu jiran saya punya, satu saya punya. Dan dua-dua berfungsi dengan baik. Design dia pun sama cuma berbeza tahap ketinggian sajalah. Jadi air buangan rempam jiran saya ni saya catch masuk ke rempam saya pun tak ada air yang dibazirkan langsunglah. Rempam pump ni adalah salah satu device yang ada nilai sentimental sikit lah dekat saya Sebab masa ayah saya beli kebun ni, kebun ni Ayah saya tanya saya Macam mana nak pump air naik ke atas Pada ketika tu, pump solar memang mahal lah Tak ada yang bawah RM10,000 Jiran kebun saya pun dah tinggalkan kebun dia bertahun-tahun Sebab tak ada cara yang cost efektif untuk naikkan air ke atas lah Yang paling boleh pun pakai pump diesel Tapi kena setiap hari datang untuk pump Sampai satu masa tu saya study lah pasal rempah ni semua, baca paper-paper daripada universiti. Dan saya nampak rempang ni memang bagus untuk digunakan dalam kes saya ni lah. Jadi bila saya rasa rempang ni bagus, saya pun ajak ayah dan abang saya pun bantu buat rempang ni. Dan Alhamdulillah first rempang yang saya buat ni berjaya naik tapi hanya sekadar 15 meter lah. Kita target 40 meter kan. Lepas tu kita upgrade, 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 upgrade. Sampailah jadi rempang yang macam saya sekarang pakai ni. Ha, dan saya pun buatkan rempang ni untuk jiran kebun saya untuk dia guna lah. Sampai sekarang until now jiran kebun saya memang aktif semula buat kebun ni. Ha, kalau tengok sini ni semua Jiran kebun saya punya lah, memang besar lah tempat dia. Cuma, ada satu keburukan rempam pump ni. Ha, Ramp pump ni akan berfungsi dan terus berfungsi kalau air masuk ke pump mencukupi. Tapi kalau tak mencukupi, rempam pump ni akan matilah. Masalah yang ada dekat kebun saya ni, air daripada anak sungai daripada dua mata air ni sebenarnya dia agak kurang lah. Ha, walaupun tak banyak, tapi masih boleh rempam pump saya berfungsi dengan baik. Tapi bila masuk musim panas, air sungai ni dia jadi lagi kering. Bila dia jadi lagi kering tu kan Sampai rempam pump saya tak boleh berfungsi Sebab air tak cukup ha, Saya cakap tadi rempam pump perlukan air yang cukup Untuk jalan kan Jadi bila air tak cukup rempam pump saya akan mati secara automatik lah ha, Biasanya musim panas ni Dia dalam setahun sekali lah Macam tahun lepas Ada sebelum puasa Macam tu lah Dia tak lama Tapi dia agak merisaukan jugalah Jadi untuk atasi masalah ni Jiran saya suggest untuk pasang pump elektrik ha, Pump elektrik ni atau pump solar ni digunakan semasa emergency je lah Ha inilah dia stesen pump solar tu Pump solar ni boleh pump terus ke tangki jiran saya Dan boleh juga pump terus ke tangki dekat belakang rumah kebun saya ni lah Semuanya secara IoT dan automatic saja Menggunakan phone je ha, Tak payah turun untuk on dan sebagainya lah Tapi pump solar ni hanya digunakan ketika emergency saja Dan boleh jadi dia akan gantikan rem pump saya lah ha, Jadi kalau tuan-puan ada kebun bukit dan ada air sungai yang banyak Penggunaan rem pump sangat-sangat-sangat bagus sebab dia tak ada maintenance langsung lah. Paling kurang pun hanya tukar getah dalam tu je. Dan kos dia sangat rendah. Nak buat tu tak sampai 300, tak sampai 500 lah. Tapi kalau tuan-puan ada kebun bukit tapi air tak banyak macam kebun saya ni, saya cadangkan terus pakai pump solar lah. Sebab kos pump solar sekarang memang tak mahal macam dulu lah. Tapi saya akan terus guna rem pump selagi mana viable untuk saya guna. Tuan-puan bayangkan eh, Air untuk bancuhan simen untuk buat rumah kebun saya ni 100% menggunakan rempam Kita tak ada bawa air lori ke apa tak ada Nak siram pokok pun saya gunakan rempam Dan air untuk penggunaan toilet ke dapur pun kita pakai rempam Cuma air minum je lah kita bawa daripada rumah lah Jadi rempam ni memang banyak jasa dia dekat kebun saya ni Tapi macam biasa lah sebelum kita nak buat mandi ke Kita kena tapis lah dulu guna filter UF macam ni kan Ha, barulah air tu dia jadi bersih dan jernih Dan sebenarnya kos saya pasang rempam DIY ni tak sampai pun RM300 pun Dan bil air saya dekat kebun ni adalah RM0 setiap bulan Walaupun rempam ni nampak senang je nak pasang secara DIY, sebenarnya ada tiga perkara penting untuk kita tahu sebelum nak pasang rempam lah. <tuh> yang pertama adalah drive head dan delivery head. Lepas tu yang kedua adalah minimum delivery head atau minimum back pressure lah. Yang ketiga adalah design rem pump tu sendiri. Ha, tiga perkara ni kalau salah buat atau salah setting sikit kan. Boleh menyebabkan rem pump tu tak jalan. Ataupun kalau dia jalan pun dia jalan aa, begitu tak efisien lah. Ataupun dia jalan lepas tu lepas sejam dia mati. Jadi kalau nak video yang lebih detail pasal rem pump ni. Korang boleh komen dekat bawah ni. Kalau cukup lah 100 komen. Ha, barulah saya buat pasal rem pump ni lah. Jadi itu saja untuk video kali ini. Jumpa di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel saya ni. Bye.